Ustaz, ada yang tertanya-tanya apa itu insomnia. Jadi, jom saksikan video kami dan jangan lupa subscribe dan like video ini. Apa itu insomnia? Insomnia adalah satu masalah ataupun penyakit sukar untuk tidur dengan nyenyak. Ataupun dia merasakan seperti tidak cukup rehat walaupun telah tidur sempat cukup. Setiap pesakit yang menghadapi penyakit ini akan berasa tidak cukup tidur ataupun tak dapat tidur dengan nyenyak di malam hari, dan mereka juga adalah seseorang yang kurang aktif pada waktu siang. Insomnia ini juga dicirikan dengan ketidakupayaan bertidur selama tempoh yang munasabah. Selalunya kalau penghidap penyakit ini akan merungut kerana tidak boleh tutup mata ataupun rehatkan minda untuk beberapa saat, beberapa minit. Insomnia ini terjadi apabila seseorang itu mempunyai perasaan takut, tertekan, bimbang, selepas makan ubat, minum kafein, kemurungan, dan kadangkala ada juga sebab-sebab yang tak munasabah menjadi salah satu faktor kepada berlakunya penyakit insomnia ini. Antara simptom-simptom insomnia ialah, yang pertama, susah untuk melelapkan mata. Shadow to my light, did you feel up? Dan yang kedua ialah selalu terjaga malam dan susah untuk tidur semula. Dan yang ketiga ialah rasa letih semasa bangun tidur. Antaranya ialah tekanan. Seterusnya, tidur yang tidak teratur. Satu makanan juga seperti pengambilan kafein yang berlebihan juga merupakan punca insomnia. A club isn't the best place to find the lovers, so the bar is... Terdapat beberapa kesan insomnia, antaranya ialah tidak dapat menumpukan perhatian dalam pembelajaran. You are the shadow to my light, did you feel up? Untuk mengelakkan penyakit insomnia adalah, yang pertama, pilih waktu yang sesuai untuk bangun. Yang kedua, elakkan tidur pada siang hari. Ngantuklah pulak petang-petang ni. Tidurlah kejap. Maafkan. Yang ketiga, bangun apabila tidak boleh tidur. Yang keempat, kurangkan cahaya berlebihan. Maafkanlah sayang, kembalilah sayang, aku masih cinta. Yang kelima, elakkan pengambilan kafein.